How you doing, Mrs. DeSanta? Oh, please, call me Amanda. All right, we're out. Kita dekat rumah Michael. Rumah Michael. So, saja lepak rumah Michael. So, kita buat vlog video untuk hari ni. Start daripada rumah Michael. So, hari ni kita ada, macam biasa ya, kita ada job job mekanik. Hari ni kita buat job mekanik. So, first thing to do is, hari ni kita bawa motor je lah, tak payah bawa kereta. So kita pun bawa motor. Kereta dia YZF R1. So hari ni punya job, first thing to do is kita nak ambil kereta customer satu dekat sini. Kita punya Evo dah siap, nanti kita pick up kita punya Evo. Satu lagi ada job customer juga, Honda dekat sini. Satu, dua, kita pick up kita punya Evo. Selain daripada tu, tiga, satu dekat sebelah rumah Michael lah. Satu, dua, tiga, tiga location ni. Tiga serangkai nampak tu, tiga Bermuda. So kita nak pick up tiga ni, empat lah, empat ni kereta personal. So ya, yeah, kita macam biasa kita buat job, kita buat job mekanik untuk hari ni. So hari ni kita buat motor. Padu babe, motor. Hari ni kita bawa motor, merempit sikit. Ni kereta Michael lah kot, warna merah. Michael dah gerak kerja. Dia macam biasa, dia ada hal dia sendiri. So first thing to do is, kita nak pergi bengkel dulu, ambil kita punya lori untuk pick up kita customer. Evo lah sekali lah, sebab kita personal lah sekali lah. So kita nak pick up 3 kereta customer. Satu tu dia tak boleh buat, so dia bagi kita. Macam kita lah, itu kita bagi dia, ni dia bagi kita pula. Oh, merempit. So, kat mana kita? So, nak pergi mana motor? Oh, ada kereta customer sebiji. Pergi dalam lah Hilang lagi lah. Baik ke arah so? So kita nak repair kereta customer ni, ambil tengah kat sini. Ni kenapa? So kita repair dulu kereta. Oh, cermin dia pecah. Alright. So nanti budak kita akan buat lah. Ini kita punya yo. Bonet bawah dah togel lho. All you need is coffee. Ya, ringgit ni today. Drifting punya setting. Tengok engine. Modified kau-kau lah. Siapa buat mod ni padu lah. Defrost. So ini kita punya Senna McLaren. Belum ada peluang nak bawa lagi. So nanti, tak tahu lah, lepas jalan getak ni, jumpa polis kena saman sesia. So kita pergi ambil dia punya truck, lori flatbed tu. Then kita pergi ambil kereta customer. Okay, let's go. Apa hal menjerit-jerit tu? So, first kita nak pick up mana yang terdekat. So nampak jajinya sebelah Mama Michael dulu lah. Jadi pick up kereta ni, this is for repairing, servicing. Kita tengok kereta. Alamak, ada kereta baru nak langgar lampu. Halo. Fall map good, I don't know. Okay, dah hijau. Jalan bang, hijau. So cuaca nak kata mendung tak mendung, kentung. Mendung tak mendung, panas tak panas. Macam hari ni, hari by the time kita record video ni, hari Ahad. So mendung sepanjang hari. Selalu buat runner sedap lah. Oh ni kita customer ni. So kita nak parking untuk, oh, orang kaya 3 biji kereta. Mana nak parking?
Ni lah. Oh. Tak ada blok jalan kot. Oh, depan sikit. Oh, sini tak boleh. Tak rumah Michael lah. Astagfirullahaladzim. Ada polis, ada polis. Damn, nak sebab aku tak parking situ. Kalau parking situ tadi macam laru. So, kita bawa turun dek dulu. Alright, let's go pick up the car. Oh, gila. Hopefully customer tu ada rumah lah. Oh, dia ada Dodge. Dia ada kereta lama ni. Kita pernah bawa kereta ni sebelum ni. So, kita nak bawa kereta ni. Oh, repairing. Rim dia dah berapa lama tak basuh. Blok hitam. This is a Ford Mustang, guys. Ford Mustang. Depan ni kereta apa lah, apa lah. Hitam. Aston Martin lah sini. Eh, hilang. Kita nak hook dulu. Alright, cangkok dulu kereta. Then jom. So ada 2 biji lagi. Nanti kita nak pick up. Semua ada dekat-dekat. Semua dekat. So hari ni kita punya, kita tolong kita punya mekanik lah. Settle kerja sikit. Mustang eh. Bela Mustang sebiji. Sekor jadi. Sekor. Eh, for sale? Michael nak jual rumah ke? Tak mungkin. Oh, depan tu pun ada fosil. Tak kot. Mungkin rumah sebelah kot. I don't know. So, let's go hantar pergi bengkel dekat sini. Dekat. Oh, nak kena reverse lah. Michael, tumpang space. Oh, bolgan kau tak boleh naik lori. Right. Thank you. Sebab dekat. Oh, sorry bang. Sorry bang. Marah dia. Dah ini traffic cun lah. Tak sesak sangat. So, kita nak hantar dulu first car. So, tu dah kita buat. Kita masuk. Masuk sama je kan. Masuk. Lepas tu one way. Apa? Kat sini kita je yang buat garaj. Oh, cakap pasal garaj. Last episode, siapa dia tengok, kita tengok dealership. So, kita dah own that dealership. Yay! Cuma nanti dalam progress paperwork, then kita load up kita punya kereta jualan semua kat sana lah, stok baru. So, kita dah ada 2 dealership. Finally jumpa dealership yang kita nak. Kita tak jauh, kat sini je. Ada marking ni kat sini dengan kita punya ni, tak jauh. So it's okay. So let's go to this car. Mustang, Ford Mustang. Korang boleh download dekat website. Banyak jenis, tapi ni yang kita download yang siapa punya dah tak ingat. So, kereta ni nak pakai mana kan? Patutnya Sena ni buat keluar kereta customer. Di sini lah ya. Ui, langgan beri. Oh kan, dah hanam kita orang. So, let's go pick up another car, lagi 2. Kita pick up, budak-budak kita repair, buat servis semua. Progress kena jalan. Kau tidak duit tak masuk. Lambat betul mesin ni. Macam mana pasal terbu kot. Macam mana dia naik turun, naik turun laju.
naik turun ada tepung. So second location is about, I think nak pergi yang jauh sikit lah. Pergi jauh dulu, then pun kita pergi yang dekat sikit. Dekat bengkel berada tu, yang satu lagi tu yang kita selalu pergi, yang di Galaxy tu yang kita selalu pergi hantar ambil kereta, repair semua. Dah lama tak pergi bengkel dia. So kita lepas job kita satu, so kita nak pergi pick up kereta tu for modification. Kereta ni untuk modification yang the last one. So this one is for upgrading yang kita nak pergi pick up sekarang ni. Tengok kat paper, Mercedes tahun 1998. Kita nak tengok kereta dia. Okay, mungkin dia baru beli second kot. Dia nak boleh kita modify, buat modification, cat semua, tukar sepuk rim. Kita baik. Jauh juga noh. Mana nak naik atas ni? Pertama no see, us. Oh, orang semua. Tak lepas bang, lori besar bang. Bagi kita lepas dulu bang. Bagi kita lepas. Cantik. Terima kasih. So next project untuk property tak ada lagi. Rumah Hercat Hill apa Rocks Proof pun tak siap lagi. Bila nak siap tak tahu. Untuk dijual. Mana rumah ni tu? Ni ke? Kata dia. Ni kan. Mesti dia punya Audi. Oh ni ha, dah tak nampak dia. So nak parking mana? Nak parking mana? Nak parking mana? Sini lah. Eh sini macam suram. Rasa jauh sikit lah. Sini bahagian tempat sempit. Marah orang lagi. Dia mau gaya. Orang gaya semua sombong. Encik. So kita buat turun dulu. Aku nak je kejar kereta tu. Hei, geram pula hati kita. Tak kena betulkan balik lori ni satu lagi. Kalau besi tu tak ada masalah. So let's go. Banyak tu orang gila eh. Last time korang episode, last time yang korang tengok GTA end credit tu korang tengok ada something kan. Tu orang gila tu. Kereta ni dia macam biskut. Ada tak ada? Deng. Oh ya, 1998 punya Mercedes. Apa benda stiker? Kau buat kereta lalam move ke apa ni? Udah je. Oh, motor tu pun mabuk. Sudah. Mabuk bang. Apa nak jadi lalu ni? Kereta orang jahanam. Kita parking tu. Agaknya glitch kot. Sebab tak boleh, patutnya lori ni tak boleh parking sini. Mungkin lah. Anggap je lah benda tu tak jadi je. Cepat sikit naik. Jadi yang semua nak langgar. Tak ada kereta. Alright. Garang juga kan. Mesti dia lama. Make up ni pun dia dah make up ni. Cuma merepek-repek stiker-stiker. Apa benda kalau aku kosong. So let's go. Kita pergi hantar ke dealership. Dealership kat bengkel. Motor tadi pusing jauh sikit lah no. Dah lama tak upload yang video GTA. Ada yang tanya. Wow, ada yang tanya tak sangka. Sebab kita duk fokus main F1. F1 baru tamat season 1. So nanti akan reveal season 2 dengan team baru. Sama ada kita main untuk team baru atau kita kekal dengan McLaren. So we'll see. Stay tuned. Alright.
pasang lampu orang sikit kan. Nah, orang nak bagi laluan. Towing kereta bang, Mercedes. Dia sampai. Cantik semua hijau. Marah orang. Menjerit lagi. Call map lah tu. Gelinci. Wow, banyak kerja eh korang hari ni. Berbiji dah kereta. Satu, dua. Lepas sikit. Alright. Ni lagi sebiji lagi on the way. Siap-siap lah ya. Aku punya Sena tu pun tak siap lagi tu. Sikit lagi nak touch up. Alright. Sama juga kereta ni, kalau siapa-siapa nak main single player atau 5M boleh download kat website GTA. Apa benda lah Monster Energy. Tapi cantik lah kereta ni kan. Kereta lama kan, vintage. So kita nak kaki mana. Sini lah oh. Pintu ni pun rosak, tak pernah buka. Go. So last car. Let's see map. Last location dekat sini. Tak jauh. Cantik. So kita bawa turun. Bawa naik dulu. So dah ada 2 biji dah. Mustang dengan Mercedes. This is the third one for upgrading. Let's go. Oh, fit macam darah banyak sikit dah. Buat apa dah? Kita jalan lah. Marcus. So this is the third location kita nak pergi. Then last kali baru kita ambil kita punya Evo. So pada tengok apa yang jadi dengan Evo tu. Last video ending dia post credit ya, korang tengok. Something happen to the Evo yang dalam video tu kita tak tunjuk. Post credit ada. Dia buat macam ala-ala Marvel lah kan. Bagi kita lalu dulu. Thank you. Tak nampak kita. Asyik bahaya pun tak langgar. Pokok tinggi sangat. Panggil DPKL lah. Potong. So, mana bingkir berada tu? Ya. Lama tak mari eh. Okay. Kita pakai kat sini lah. Depan polo ni. Tumpang. Right. Kita buat turun dia. Kondo 3 tingkat. Okay, let's go. Let's go pick up the car. Ni kereta vintage, kereta paling minat ni. Nak tahu kereta apa? Tada! This is a Honda NSX tahun 2000 kot. Ni UCKI dulu ada pakai ni. Dulu. Sekarang tak tahu ada pakai lagi ke tak. Tak silap. Tu kita apa? Okay, okay, customer dia kat atas. Dia ada atas ni. Jom pergi tengok sekejap. Oh, dia. Ada pelayan. Oh, tu staff dia ke? Tak. Kita pergi bawa ini kereta. For upgrading. Modify. Next week? Okay. So, kita nak parking. Fish? Patutnya ke tepi sisi. Kereta ni dah lah bendong. So baik boleh naik. Alright.
Honda NSX ni baru. Ni lagi lama punya kot. Yang paling baru tu lampu dia jenis boleh buka atas tu. Buka tutup kan. Cantik. Naik drag. Macam mendung tak mendung, panas tak panas, entah. There you go. So bengkel dekat sini. Kat mana? Kena U-turn balik. Alright. Yalah, potong terus lah no. Aduh. Oh, langgar juga. Sangat berkhemah cara pemanduan anda. Ada orang. Okay, let's go. Jalan dah jam dah. Laluan, beri laluan. Mana dia? Oh, sini. Ya ke kau bawa jalan ni? Oh, memang. Eh, aku geram tak habis ni. Dia bawa jalan belakang ni. Pintu belakang, pintu ofis. Tengok. Apa? Format. Salah jalan. Apa? Kita parking tu lori. Yang Evo tu kita bawa lah, kita naik cap. Padu dia Honda NSX. Wah, dia nak upgrade. Tukar sport rim, pasang body kit. Yang job NSX ni. So next episode kita akan deliver balik kat bengkel tu. Korang nak tengok, stay tune. Garang bit Honda NSX. So kereta ni nak parking mana? 1, 2, 3 biji. Kita pakai spinny lah oh. Sampai depan kedai. Penuh kah? Kalau dealership yang baru tu nanti tak pening. Kita kan ada dealership yang dekat airport tu, besar sangat. Dah jual lah. Kita ni, oh budak dia tak buat lagi nanti lah. Cermin pecah tu. Okay, kita call cab. Nak pergi ambil info. Five minutes later. Okay, settle. Okey, kita punya Evo pun dah siap. Pintu hari tu salah depan ni. Salah depan ni. Pintu cabut. Okey, sekarang sedang ngap sekali cat. Nice, jom bawa balik. Kita bawa pergi bangkil. Kita bawa pergi bengkel dulu. Oh, sini. Kita pasal sini. Kita ada satu kereta yang kita tengah jual. Last time kita ada upload kat dealership yang baru tu kan. Kita tambah stok brand. Yelah, are you kidding me? Oh, mabuk ni. Sebaik tak salah. Baikkan. So kita nak ambil kereta tu dekat kita punya dealership, bawa pergi kita punya bengkel. Bawa clipping. Tak jauh pun tak apa. So ni kita pakai sini lah oh. Rapat sikit. Yang semua nak melanggar kereta ni. Apa hal lah. Tadi pun baru keluar bengkel pun dah kena orang langgar. Sampai tak calor. Jom, nampak
pergi kita punya dealership ikut jalan dalam lah eh. Ikut office. Tak jauh, seberang je. Kita nak tengok kita punya dealership. Okay. So Mercedes ni belum ada bias. Engine so clean eh. Smooth and clean. Ini roket mesti berabus roket. So this one the Lexus. Ada customer. Oh, okay. Kita punya staff vendor. Apa kita dia nak aku tak tahu. Ha, nanti dia lah. So Lexus ni kita nak bawa pergi bengkel. Dah ada customer. So this is for service. Apa semua pasal tinted. Cik buat pasal tinted semua. Upgrade sikit. So lepas tu kita, untuk next episode, kita akan deliver this cars to the customer. Masih baik teringat yang Lexus ni. Oh, nombor claim tak ada. Tak register lagi. Sampai dia tengok last episode, kan dekat dealership tu dia ada satu sedikit macam ni warna silver. So kita punya warna hitam. Kilat bang, MVE. Dah penuh dah, tak tahu nak pakai mana dah. Kita parking inilah belakang itu. Ibu nak bawa balik, jadi bawa balik motor. Kita pergi sini. Kita customer ni tak siap lagi, so tak boleh bawa keluar. Baik, dah settle semua. Kita dah pick up. Kita dah pick up Lexus, kita pick up Evo, kita dah pick up kita punya dua customer ni. Ini untuk servis sahaja. Ini tu untuk modification. Honda NSX ni untuk modification. So yang ni kita akan buat untuk next episode, kita buat sendiri. So yang ni biar budak kita buat. Yang ni tengok macam mana, mungkin kita nak buat juga. Yang Lexus ni pun kita buat juga. Lexus ni macam nampak mewah sikit kan. So guys, thank you for watching. Terima kasih kerana menonton. Jangan lupa like video ni, subscribe pada yang baru tonton. Stay tuned for next episode. Kita akan upload lagi game-game lain. So tengah tunggu WWE, masih setia menunggu. So thank you for watching guys. You guys take care. See you next time. Bye bye.